Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi meneruskan misi bagi memperkukuh hubungan dua hala dengan mengadakan kunjungan hormat ke atas penasihat negara merangkap Menteri Keselamatan Awam China Wang Jiahong. Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omar Khan mengesahkan pasangan suami isteri yang juga ibu dan bapa kepada kanak-kanak autisma Zain Ryan Abdul Matin yang meninggal dunia akibat dibunuh dalam kejadian di Damansara Damai Disember lalu diberkas pada Jumaat. Presiden Amerika Syarikat Joe Biden menyeru Hamas supaya bersetuju dengan tawaran baru daripada Israel untuk pembebasan tebusan sebagai pertukaran untuk gencatan senjata di Gaza. Dalam reaksi segeranya, Hamas mengesahkan kesediaan untuk berurusan secara positif terhadap cadangan itu.